Syik meletup hari ini, saya bawakan anda semua khas dan special. Malam ni sebenarnya saya dijemput oleh fan club saya iaitu AJ Screamer untuk meraihkan birthday AJS. Jom kita tengok meriah ke tak. Syik syik yongs. Surprise sebab saya ingat dinner lah dengan semua AJ Screamer. Punya dia nak celebrate birthday saya sekali. Which is orang cakap inilah hadiah birthday saya sebenarnya. Mereka berkata-kata apa sahaja. Saya rasa saya dah jumpa bukan salah seorang selebriti dekat Malaysia ni yang punya fanbase yang cukup kuat. Dia jadi diri dia dan tak kisah apa nak cakap. Dan itu adalah Aida Jebat. Habis majlis pada hari ini. So, lepas ini saya ada aktiviti, kena packing baju untuk start shooting. Tapi kalau nak ke kacar gas, ke booth, jangan lupa untuk makan Aura White. Jom kita shake-shake. Mira, semua apa sini kat situ? Mira, shake-shake meletup. Jenama yang pasti, trust me, lepas me.